Hai, Assalamualaikum guys. Kali ini kita nak masak nasi goreng sate mudah dan simple. Okey, mula-mula kita panaskan kuali kita. Kemudian kita masukkan sedikit minyak. Dengan minyak supaya senang kita nak goreng nasi ni. Okey, kemudian kita masukkan telur 2 biji. Telur ayam 2 biji ya. Kemudian kita masukkan nasi. Kemudian kita nak masukkan ini dia sate. Kalau ada sate yang tak habis masa beli semalam, bolehlah kita masukkan buat nasi goreng. Tapi kita bukan nak bubur sate ni. Kita dah panaskan siap-siap dengan sayur dan bawang sikit. Jadi kita masukkan terus. Kode kode super ente. Kita masukkan sedikit garam. Daun nasi goreng kita sehingga sebati. Satu sate tu. Kalau nak pedas boleh tambahkan cili padi ataupun sambal tomato.
goreng kekun. Dah nak siap. Okey guys, nasi goreng kita dah siap. Senang je, mudah dan simple kerja tukar api. Macam senang tak? Korang boleh buat sendiri. Okay, bye. Terima kasih kerana menonton.